kedua kita pada pagi ini Itu dah, uh, sahabat saya Dr. Ahmad Jalani bin Halimi ya eh, Bekas pensyarah uh, Universiti Sains Malaysia Dr. Ahmad ini merupakan Profesor Sejarah Malaysia Ahli Persatuan Sejarah Malaysia eh, Beliau menamatkan pengajian ini Di peringkat Dr. Falsafah Universiti Melayu Kuala Lumpur Pada tahun 1967 Beliau juga merupakan pakar dalam sejarah maritim Asia Tenggara Pendidikan yang penyelidikan yang telah dijalankan adalah mengenai perdagangan dan perkapalan Melayu dan penyelidikan yang sedang dijalankan adalah mengenai kegiatan berating dalam surat-surat Francis -surat Light. Seterusnya, terdapat banyak hasil penulisan beliau dalam tahun 1990 sehingga 2022. Di antaranya adalah pada tahun 1922 bertajuk Diary Seorang Kelana, ya, Kaya Cipta Kajang Selangor. Ya, beliau juga pernah dijemput memberi syarahan di radio dan TV dalam rancangan Legasi Maritim Melayu dalam channel Berita RTM. Selain itu, beliau juga aktif dalam persatuan profesional atau akademik kerana beliau adalah pengurusi Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Perak dan salah seorang ahli lembaga pengarah Museum Perak. Beliau telah dianugerahkan pingat bintang kebaktian Kedah BKP dan beliau juga aktif dalam mencuburi khidmat masyarakat dan telah pun menjadi ahli jantan kuasa utama seminar antarabangsa perantaran Sumatera Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak pada tahun 2012. Sedangkan so, sekalian hormat ini saya persilakan doktor untuk menyampaikan. Alhamdulillah, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Orang tua macam saya ni panggil juga lagi ni Untuk bercakap Untuk <laughs> uh, Padahal ramai lagi orang muda Yang boleh berbicara tentang Apa yang saya akan bicarakan hari ini. Uh, tapi Di sini terus terang Saya katakan kemungkinan besar Saya tak dapat menyampaikan Secara panjang lebar Kerana masa yang terhad dan uh, kemungkinan juga ada di antara tuan-tuan yang tak setuju dengan saya dan sebagainya itu insya-Allah kita dalam soal jawab nanti. Uh, perkara yang pertama ya, kita bicarakan hari ini ialah tentang muka surat pertama itu mendambrai di mana kita dapat nama ini. Saya tidak akan bicara teknikal seperti mana Dr. Asari tadi. Kita bicarakan tentang apa ni perahu mendam rahi itu sendiri. Mendam rahi di mana kita dapat? Satu-satunya sumber mendam rahi adalah hikayat Hang Tuah. Tidak terdapat dalam tujuh atau lapan versi apa ni, sejarah Melayu ataupun Sulatul Salatin. Tidak terdapat dalam Bustanung Salatin. Tidak terdapat dalam uh, kitab-kitab Melayu yang dulu ikayat Melayu dan bugis dan sebagainya tidak ada cuma wujud dalam hikayat hang tuah ya dan kita tengok apa dia kata yang dalam hikayat hang tuah tu maka bendahara dan tentuwah pun bermusyarat untuk membangunkan gali perkataan gali itu itu simpan sekejap dalam kepala akan kenaikan raja adapun panjangnya gali itu pun 60 gas dan bukanya enam depa maka bendahara pun mengerahlah tukang utas iaitu tukang ukur tukang buat apa ni tukang pelau tu maka segala tukang itu pun bekerjalah maka dia bahagi oleh bendahara paduka raja akan bentara tuntuah di haluan dan segala tukang sama tengah bendahara diburit patutnya diburitan itu nampak buruk sangat perkataan tu eh tak apalah Maka segala perbuatan gali itu dindingnya dibubuh papan kambi, maka ditampalnya dengan baldu yang kuning dan merah dan hijau, maka dibubuhnya kaca kerangan dan atapnya daripada kaca kuning dan merah berapa jurai awan dan petir, maka dibubuhnya kekuningan dan petraana dan awan berarak yang mereka dia bentara tuan tuah, tuan tuah pahlawan tapi hebat buat kapal. Perkara itu juga mesti masuk dalam kepala kita. Ha? Tawang Panglima, pendekar, hari-hari bersilat, apa ni. Tapi dia hebat juga buat kapal. Bukan buat perahu. Bukan buat cago. Tapi buat kapal. Maka gali itu pun sudahlah. Indah-indah perbuatannya. Maka kata bendahara, ya mentara, apa baik kita namakan gali ini. Kerana kenaikan baginda, Maka sahut tuan tuah, seraya katanya, lebih tahu tuanku Maka kata bendahara, hendaklah kita mufakat senak Menamai gali ini kerana kenaikan dulu yang dia putuan Maka sahut tuan tuah Seraya Datuk mohonkan ampun pada bicara sahaya, Datuk baiklah gali ini dinamai Mendamberahi Yang bagi nama Hang Tuah Mendamberahi Ya untuk perahu yang dipanggil gali Dalam kamus Melayu Tak pernah jumpa Perkataan gali hingga Masuk zaman moden kita ini Tak ada perkataan gali itu Bukalah Wilkinson Bukalah kamus-kamus tua Baik kamus Melayu maupun kamus Indonesia Tak ada perkataan gali Itu satu dan oleh kerana itu kita untuk men, me, membuktikan ataupun untuk menunjukkan apakah pernah wujud gali ini atau mendamberahi itu kita kembali kepada uh, sejarah Melayu itu sejarah negara Melayu itu sejarah kepulauan Melayu itu dulu cuba long next next oh ini tak keluar dia Next lagi satu, ya yeah. ini merupakan yang kita katakan pentas Sunda ataupun Sunda self ataupun benua kecil Sunda di mana letaknya negara kita hari ini ataupun kepulauan kita hari ini masa dulu itulah Sunda itu tanah daratan yang hijau yeah. tapi kemudiannya kemudiannya sekitar 6,000 ke 10,000 tahun yang lampau ataupun 10,000 ke 6,000 tahun yang lampau berlaku apa yang dipanggilkan ais apa ni zaman kecairan ais zaman kecairan ais yang menyebabkan kutub ais di kutub utara kutub selatan dan glasier di kawasan benua cair dan ini mengakibatkan paras laut naik dan akhirnya menenggelamkan menenggelamkan kawasan-kawasan rendah hingga eh, kawasan yang hijau itu tenggelam yang tinggal hanya kawasan yang yang berbentuk gunung itu yang kuning coklat dan sebagainya itu aja yang hijau hilang terus menjadi laut yang menjadi laut dan oleh karena itu apa yang berlaku Manusia yang ada pada masa itu di kawasan ini terkepung, laut tenggelam, maaf, daratan tenggelam, maka manusia terkepung, terkepung di pulau-pulau yang dapat, yang lainnya yang dapat melarikan diri, bergerak ke utara, ada yang masuk ke Thailand balik ataupun ke kawasan-kawasan tanah besar Asia Tenggara, tapi yang lain itu tinggal di kawasan-kawasan yang, yang telah menjadi pulau. Oleh kerana itu Maka Mulalah tercipta Mereka mula berfikir ya, Yang terkepung tadi Mula terfikir ah Bagaimana kita hendak Berhubung antara satu sama lain Atau bagaimana kita nak lari Nak bergerak Dari kepungan air ini Jadi dengan itu Mulalah orang memikirkan Tentang Cara mengapungkan diri di atas air dan cara untuk menghadapi angin yang kuat pada masa itu, arus dan gelombang badai yang melanda kawasan-kawasan pantai untuk mereka dapat berhubung antara satu sama lain. Kalau kita tengok terusnya, yang ini yang tinggal, yang ini yang tinggal, yang putih itu tenggelam. Ha? Ini adalah hasil kemudian sebab apabila laut itu apa ni pulau itu timbul tanah-tanah tinggi itu timbul dia mengalami hakisan Dia mengalami hakisan dan juga luluhawa dan sebagainya ini akhirnya membentuk apa yang kita lihat hari ini apa yang kita lihat hari ini jadi untuk berhubung untuk berhubung antara satu dengan lain antara satu pulau dengan pulau yang lain pada masa itu Manusia yang kita panggil Melayu Ataupun penduduk asal kawasan ini Yang masa itu Ataupun orang putih panggil Austronesian Atau kita lebih suka panggil Melayu Polinesian Mula memikirkan Kepandaian ataupun intellectualit Intelek mereka itu sendiri dapat memikirkan Bagaimana Mungkin mereka pada mulanya akan masuk seperti mana yang telah teman-teman saya sebelum ini mengatakan mereka rakit. Ataupun mungkin juga batang pisang dia rakitnya. Sebelum buluh itu boleh ditebang, pakai batang pisang ataupun pakai buah kelapa. Dua biji kelapa dia tengok kelapa tu tak tenggelam, mungkin mereka gunakan kelapa sambung-sambung mereka boleh terapung. Kemungkinan begitu di peringkat awal itu. Jadi kita dapati bahawa pada masa itu ya, Pada masa itu Gulungan genius di antara mereka Mula dapat memikirkan cara Untuk menyeberangi Kalau kita tengok itu Laut-laut yang ada itu Selat Melaka nombor satunya Kemudian Laut Jawa Dan laut-laut yang lain ya, di situ ya yang pada masa itu dikenali pada masa itu orang tak tahu pun namanya. Tak tahunya nama itu selat Melaka ke selat Melayu ke laut Melaka laut Melayu laut dia tak ada namanya tu pada masa itu. Jadi ketika itu apne um, orang mula memikirkan tentang pembinaan sesuatu yang lebih sempurna. Tapi dalam masa ini kita dapati tamadun yang di barat Tamadun bukan di barat saja, tamadun continental atau tamadun benua juga memikirkan ya, cara mana mereka uh, untuk berhubung antara satu nama lain dalam masa yang sama. Kalau kita sini tenggelam dikepung oleh air, kita memikirkan cara mana untuk menghubung antara berhubung antara satu sama lain. Di barat ada di, di, di kawasan Benua juga tamadun benua juga memikir demikian. Tapi di kawasan benua tidak sukar, tak sesusah macam kita di kawasan kepulauan ini. Sebab di benua dia banyak perkara yang boleh di yang boleh membantu untuk pengangkutan. Ada kuda, ada unta, ada gajah. Rimau tak pakailah, singa pun tak pakai, tak boleh. Ha? Tapi anjing boleh, masih boleh. Untuk membantu membawa kereta kuda, kereta kereta lembu dan sebagainya. Gajah gunakan begitu saja unta boleh digunakan sebagai beast of burden. Tapi di kepulauan apakah apa? Duyung tak boleh pakai. Pun duyung ada kat sini aja. Tak boleh pakai untuk dapat membantu manusia bergerak. Tak boleh. Dogong lagi tak boleh. Ikan paus tak ada. Ikan jerung cari seperti mana kata asas begini? Macam buaya dekat di laut. Tak boleh. Jadi macam mana? Ini menunjukkan kepandaian kita, masyarakat orang Melayu, genius kita. Kita berfikir, apa yang kita boleh bawa? Ya, mungkin mula-mula dia dapat buat apa ni, uh, rakit kita katakan tadi. Tak ada, tak ada rakit yang susah, batang pisang saja. Aa, kemudian mereka, bila mereka sudah dapat menggunakan alat yang menggunakan logam seperti uh, besi dan juga apa ni gangsa maka mereka mula membina perahu-perahu ini adalah cipta ciptaan lokal bukan kita pinjam sebab kita mengalami melalui pengalaman kita menghadapi pengalaman itu dengan kepandai pemikiran kita sendiri jadi justru kerana itu dikatakan wallahu alamlah bahawa orang Melayu ataupun orang Nusantara inilah di antara orang yang mula-mula mencipta pengangkutan air. Walaupun kita tahu ya, dalam zaman Nabi Nuh orang apa ni orang dah buat bahtera besar tapi kita mesti ingat Nabi Nuh dapat ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana nak buat perahu tengah-tengah gurun. Tapi kita membuat perahu kerana kita menghadapi masalah Jadi kita mula buat perahu Perahu orang Melayu mula-mula Yang kita yakini Seperti mana Minta tolong Bukakan Lagi satu Lagi Ini di antara Ini minta maaf pada Tuan Haji ah, Datuk. Ini Muzium Datuk punya ni Ini di antara apa ni perahu asal orang Melayu. Ya, eh? iaitu tapi saya lebih yakin bukan yang belah kanan, bukan yang perahu lesung itu. Ini perahu kulit ini. Sebab kulit ini lebih mudah. Pokok dia dekat saja pokok meranti dan pokok sebagainya yang boleh dikopik je kulitnya. Dan kemudian diikat. Yang ini susah sikit, dia mesti ada alat Mesti ada alat apa, kapak dan beliung dan sebagainya Dan kapak dan beliung itu tidak boleh kapak batu Dia mesti logam Dia tidak tak dapat buat macam ni ya? Jadi kita dapati bahawa Orang Melayu sudah mencipta ini Dan Kita dapati bahawa Satu lagi geniusnya orang kita Ialah kita katakan tadi orang di continental ataupun orang di, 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 di benua, orang di benua menggunakan bantuan daripada haiwan dan semua. Kita tak ada. Tapi apa kita gunakan? Itu istimewaan orang kita iaitu kita ada angin dan arus. Angin dan arus lah yang membantu kita Tapi bukan senang nak kawal angin Bukan kita boleh macam Pawang Ana seru Maka berjang-jang lah Raja Patukal katanya Maka turunlah angin angin timur Maka berlayarlah kapalnya Seperti lipas gudung Itu tak boleh Tak boleh panggil-panggil Tapi mereka orang Melayu Orang kita boleh Menggunakan Utilize angin itu bila angin itu bertiup, bagaimana angin itu bertiup. Dan juga utilize, kalau angin bertiup, arus arus menentang, tak boleh juga. Dia tahu macam mana, bila arus dan sebagainya. Itu yang membantu perahu-perahu Melayu. Itu yang membantu orang Melayu. Siapa kata orang Melayu tak pandai? Melayu maksud saya, Melayu seluruhan, ras Melayu. Bukan uh, etnik Melayu tu ya ya, ras Melayu tak masuklah orang Bugis orang Jawa orang Batak orang apa sebagainya itu ya. jadi kita dapati bahawa dengan perahu-perahu yang macam ini asasnya kemudiannya orang Melayu membina perahu yang lebih besar ini asas sebab dalam teknologi pembuatan perahu dan kapal orang Melayu pada asasnya pada mulanya perahu lesung inilah yang dijadikan lunas. Minta maaf, mungkin tuan-tuan tahu lah lunas ni. Eh? Tuan mungkin uh, doktor mungkin tahu ada yang di belakang tahu tak lunas. Lunas ialah bahagian bawah perahu tu. Tapi kalau kita tengok yang tunjuk guna Dr. Asari tadi lunasnya itu macam batang je Itu kita cerita yang sekejap lagi. Ini ini lunas iaitu perahu lusung ni kemudian di buat jalung. Ditegakkan Allah dah jadi macam lecturing pula ni betul tapi ditegakkan lagi batang belakang sana di buritannya minta maaf lagi sekali uh, kalau apa ni di buritan dan dan haluannya tu dinaikkan kemudian dipasang papan lepang untuk menjadi dinding kepada perahu itu dan menjadikan dia tinggi-tinggi tinggi dan akhirnya ada perahu yang dicipta oleh orang Melayu sepanjang 50 ke 60 meter yang pernah dilihat orang, oleh orang-orang Cina sekitar abad ke-2, ke-3, ke-4, ke-5, ke-6 hampir sama masuk yang ke-7 sebelum banih bersih di pelabuhan-pelabuhan tenggara Cina. Perahu-perahu yang macam ini dikenali oleh orang Cina sebagai Kunlun Po ataupun Kunlun Bo. Bo atau Po itu perahu Kunlun Selatan Perahu yang dikendalikan oleh orang-orang dari Selatan Jadi perahu-perahu ini besar Perahu-perahu ini besar Perahu ini uh, Kemudiannya Masuk abad ke-8 ke-9 Mula hilang Ataupun makin, makin sedikit Makin sedikit Itu kita nyatakan sebentar lagi Kenapa perahu-perahu itu makin sedikit kita dapati bahawa perahu apa ni perahu-perahu jenis kunlunpo ini ataupun perahu-perahu lesung ini perahu-perahu uh, lesung yang dibesarkan itu dia tidaklah sepanjang ini sebab masa dulu zaman dulu pokok-pokoknya bukan dah uh, setakat hanya uh, apa 10 meter, 20 meter sampai 50 mungkin ada yang sampai 100 meter pun tapi orang yang membuatnya bukan di sekitar selat melaka perahu-perahu besar ini walaupun kemudiannya digunakan oleh apa ni uh, Srivijaya oleh Jambi oleh apa ni uh, Jambi Palembang dan juga oleh uh, apa ni Pasai dan juga kemudian ada juga yang digunakan oleh Melaka tapi was not made in Melaka entah maaf tidak ada Industri pembikinan perahu di Melaka ini, kecuali perahu-perahu kecil, tidak ada bengkel ada bengkel ada ataupun uh, kalang. Memang perahu-perahu Melayu itu di Kalang sampai ke Melaka di Kalang sebab itu banyak tukang. Tapi tukang kebanyakan orang Jawa. Kebanyakan tukang yang ada di Melaka ni orang Jawa dibawa dari Jawa sebab industri perkapalan besar yang ada di di, di kawasan kita apa ni di Asia Tenggara ini adalah di Jawa Timur di Kalimantan Tenggara dan ada dikatakan di Pegu di selatan Myanmar kenapa kerana di situ banyak kayu-kayu keras kayu berlian Kayu jati dan sebagainya. Dan lagi, kawasan itu, kawasan lebih terbuka. Hutan tropika. Bukan hutan katul istiwa seperti kawasan di, di sekitar Selat Melaka. Untuk mengeluarkan kayu besar-besar itu, di kawasan kita ini, walaupun ada kayu meranti dan sebagainya, tapi sukar untuk dibawa keluar. Ya, sukar untuk dibawa keluar dan sukar untuk di... di, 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 di dibuka satu industri perkapalan yang besar-besar. Yang kecil-kecil ada. Itu tidak dapat kita nafikan. Ha? tapi industri yang besar-besar itu dipegu di, di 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 Kalimantan Tenggara, eh, kawasan yang dekat dengan Banjarmasin dan sebagainya itu sama Samarinda, Balikpapan. Kemudian kawasan di Jawa Timur. Eh, Jawa Timur. Ha? Jadi di kawasan inilah perahu-perahu besar itu dan kita dapati perahu-perahu besar inilah yang kita katakan tadi dapat dilihat di negara China. Yang kita tahu sebagai bukti kerana ada catatan China. Tersah cari catatan Melayu. Melayu tidak mencatatkan. Malah buat perahu pun tidak ada blueprint. Orang Melayu buat perahu tak ada pakai blueprint. Dia tengok-tengok gitu je. dia fikir ha, ah, buat macam ni. Lepas dia buat baru dia masuk rangka itu hebat. Orang buat rumah pun buat rangka dulu. Tapi orang Melayu buat perahu, perahu besar tak ada rangka tu. Dia buat dinding. <laughs> Dia buat macam tu kemudian baru dapat masukkan rangka untuk mengukuhkan itu. Dan rangka itu diikat. Dan untuk menyambungkan antara satu papan lepang dengan satu papan lepang yang lain itu di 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 dipasak di pasar dia tidak maaf saya maaf memang itu ada rata apa dia kan uh, menunjukkan gambar macam mana di pasar tempat yang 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 renggang-renggang itu disumbat dengan satu jenis kulit kulit kayu supaya uh, dia dapat mampat dan kulit kayu ini pula jenis yang kalau bila bila apa ni bila kena air dia mengesap air dan ini menyebabkan papan itu jadi mampat dan perahu Melayu pada masa dulu eh, yang kita katakan perahu Melayu saya, sebelum kita menceritakan mendam rahi kita kena tengok macam mana rupa perahu Melayu serupa tak dengan mendam rahi nanti ha? uh, jadi perahu Melayu itu dia nombor satunya kita kata halnya tadi nama lagi lah ya? <you know>? <hemisphere> nampak dah berdiri jadi halnya ataupun uh, lunasnya tadi biasanya perahu lusung walaupun kemudian di zaman yang dah dalam abad sikit ataupun perahu yang lebih kecil dia menggunakan uh, apa ni lunas sebatang kayu batang kayu yang disambung ya jadi kita dapati orang Melayu dia menggunakan alat-alat yang tidak menggunakan besi dalam pembinaan perahu mereka. Semua pakai pasak. Pakai pasak dan biasanya dinding ataupun papan lepang yang untuk membuat apa ni dinding perahu itu ditarah kemudian ditinggalkan pelak ataupun telinga. Tinggalkan pelak ataupun telinga. Kemudian di telinga itulah tempat mereka mengikat. Untuk mengikat antara satu papan lepang dengan satu papan lepang yang lain Dia tingkat-tingkat mungkin tiga agak-agak tiga kaki, tiga kaki tapi mereka ikat. Ikat dan perahu itu ditarah hingga mereka tinggalkan apa ni telinga ataupun pelak pada tiap-tiap -tiap. dan papan lepang itu akan disalai atau dijemur untuk membentuk lengkung perahu kan perahu itu berlengkung begini dia tidak straight jadi yang lengkung itu disalai dengan api ataupun dijemur di tengah panas ini cara orang Melayu buat perahu ya? tak ada besi tak ada ensel tak ada paku sebab besi paku dan sebagainya itu dua kemungkinan satu takut dia terbakar ya, dalam musim panas dia bergesel-gesel gitu takut terbakar dia berapi spark pada kayu itu. Dan nombor dua, ialah kerana kalau paku, biasanya dia akan tertekan, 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 tertekan dia jadi loose. Ya, longgar. Tapi bila longgar, apabila perahu-perahu Melayu ini dibawa ke dock ataupun di kalang, istilahnya kalang, ya, di kalangkan, biasanya perahu ini bila masuk dock, mereka tidak mengkopak kembali tak tak taklah tak, tak saya gunakan kata mengkopik kembali mengkopak kembali papan itu yang rosak dan bubuh yang baru dia tak buat macam itu orang Melayu dia akan tampal add on saja kadang kala sampai 3 4 lapis itu sebabnya bila portugis datang portugis saja yang catat sebab orang Cina tak tembak kapal Melayu dengan meriam Ha, kemudian orang India pun tak tembak dengan meriam. Yang nembak kapal orang Melayu tu, khususnya kapal Jung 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 Jawa kepunyaan Parti Yunus itu, ialah orang Portugis tembak-tembak peluru melekut. melekat sebab peluru masa itu peluru bulat-bulat, macam buah nyor je kata orang. Melekat saja, dia tidak meletup. Jadi melekatlah. Tiga lapis, empat lapis. Bila dia nak nak nak, nak masuk memang tak karam. Tapi Portugis, otaknya memang bergeliga juga. Apa dia buat? Dia tembak kemudi. Bila tak ada kemudi, sorry lah, tak boleh berjalan. Lepas tu dia tembak tiang layar menggunakan peluru, uh, peluru anggur katanya. Peluru yang berantai. Peluru tu, peluru yang berantai, tembak bagi patah layar. Jadi bila patah layar, bila patah apa ni, Uh, ni, kemudi mat, patah kemudi perahu pun hanyut nah? tak boleh bergerak sebab perahu Melayu tidak berdayung tidak boleh berdayung kalau kita tengok perahu perahu apa nih kundunpo ataupun uh, kalau tuan-tuan tengok gambar apa nih uh, perahu apa lancang lancang besar-besar dia tak berdayung. Untuk keluar daripada jeti, untuk keluar daripada tambatan pun mereka menggunakan galah. Kalau tuan-tuan tengok cerita Piramdi, cerita Semerah Padi, macam mana perahu yang membawa 10 orang pendekar dari kampung Semerah Padi itu keluar nak membantu Sultan Aceh. Dia pakai dayung. apa uh, pakai uh, galah menolak perahu itu keluar. Bukan dayung. Perahu besar. Tapi cuba Itulah tuan-tuan pembantu in advance macam mana rupa mendam berahi yang digambarkan itu, itu kita, kita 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 add on kemudian dan pengawu-pengu ini dah sudah jadi apa nih uh, bila di, di kalang ditampal lagi dan peralatan dia peralatan dia. Ramai pengkaji mengatakan layar orang Melayu ini buat daripada daun pokok nipah. Daun mengku, apa ni? Uh, daun pandan, daun ada Chinese writing menulis daun kelapa. Eh kalau daun kelapa pandan sekali ditiup dia angin uh, angin tu jangan tak payahlah angin monsun timur laut tu. Angin Sumatera tu pun jadilah. Angin Sumatera yang melintasi Selat Melaka itu Yang terjadi daripada bayu darat dan bayu laut itu Lingkup perahu ni Tak jalan Mereka menggunakan apa yang dikatakan Apa ni uh, Bahan daripada Memang pokok rembia dan juga pokok uh, Pokok Apa kita katakan Pokok uh, Pertam Dia adalah ai hilang perkataan dia daripada kepala saya ni. Ha. Bukan dia bukan bakau. Ini ini nanti kejap, kalau kalau jumpa. Uh, uh, yang uh, uh, dah pokok nibung dan bahan itu ialah bukan pokok nibung kita dia ambil iaitu uh, dia punya yang kita katakan yang buat atap rumah orang Minangkabau itu. Bukan ni pak Muhammad, Masya Allah perkataan tu hilang Ijo, ya betul, minta maaf Terima kasih kan, Ijo Sebab Ijo ini 100 tahun, 200 tahun, 300 tahun Malah kapal Zaitun sebuah Salah sebuah kapal uh, yang kita kata Kununpo itu yang pernah karam uh, di, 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 Zaitun ataupun Canton itu di China itu Masih intact lagi Tali temali dia dan juga ada beberapa kepincisan layar dia lagi. Ah, hijau, eh, hijau adalah apa ni yang kalau kita tengok pokok rembia itu yang melekat pada pada apa ini, yang hitam tu. Kemudian itu di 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 dijahit dijadikan layar. Dan layar Melayu tali temali Melayu untuk kapal besar bukan kapal kecil yang sampan-sampan dan perahu-perahu itu lain. Dia boleh pakai apa pun daun mengkuang, daun kelapa pun boleh. Dia belayar dekat-dekat. Yang pergi jauh tu tak boleh. Dia jahit, kemudian dijadikan layar. Dan layar Melayu tidak seperti yang kadang-kadang kita tunjukkan yang ada palang-palang-palang tu. Tak ada di palang-palang tu. Dia mana saya nak tunjuk sini tak ada lah. Entah maaf tak ada dalam gambar itu Dia tidak ada berpalang-palang Dia kosong saja Dan layar Melayu ini dipanggil layar tanjak Atau layar tanjung Bentuknya triangle ataupun bentuk empat segi bujur, apa, empat segi bujur. Bukan empat segi tegak macam layar Portugis sebab itu ada pula orang mengatakan the lantern sails tu orang Portugis tiru pada kita. Ah eh, tak tanah macam tu. Itu local genius kita buat macam itu. Layar tanjak ini biasanya dipasang dari pada pada tiang pada tiang yang tidak dilekatkan tidak dipakukan tidak dimatikan kepada minta maaf saya gunakan perkataan ini di pantat perahu tak maaf. Tapi itu istilah dia. Tidak dipasang di gitu. Tapi dipasang pada triangle ataupun apa kita panggil triangle tiga segi yang apa tu dan di bubuh tiang itu supaya dia boleh kemudian sampai untuk di di, di diperbaiki dicabut. Ya yani dicabut. Tidak di, di, matikan. dia boleh cabut ditumbangkan robo tumbangkan tiga ke empat ke dua ke dia akan pasang itu itu perahu melayu itu pahu dan layarnya layarnya dia orang kata dari bawah kalau kita tengok perahu-perahu orang barat bila nak belayar turunkan layar orang melayu tak dan gitu layarnya, orang melayu naikkan layar layarnya bila berhenti turunkan layar. Bila nak berlayar, naikkan layar. Layar itu dinaikkan ke atas. Dan layar itu tidak disusun straight macam orang kapal-kapal eh, barat. Dia diselanting sikit, sikit, sikit. Supaya apabila angin bertiup, dia dapat mengambil angin itu. Ini menyebabkan perahu itu kalau datang pun ombak, angin dari depan dia dapat orang kata menginsing angin itu dan boleh belayar ke depan walaupun angin dari depan. Itu kebijaksanaan orang Melayu. Local genius. Kita tak tiru daripada orang lain. Bahan kita, bahan kita. Teknologi kita, teknologi kita. Kemudian apa ni kita kata apa ni kepandaian kita belayar pun begitu juga. Kalau kita tengok kapal orang barat Dia perlukan tiang yang sangat tinggi Kapal orang Melayu tak perlu tiang tinggi Tall ship yang dia panggil itu Kapal-kapal itu sampai ber berpuluh kaki tingginya tiang Kalau kita tengok kerek orang Portugis Now orang Portugis ataupun kerek Dan uh, orang British dan sebagainya itu Semuanya kapal mempunyai tiang-tiang yang tinggi Tapi orang Melayu tak Akan tetapi itulah Nak membuat benda itu Nak membuatnya Kemudian susah sebab alatnya sudah tidak ada Kemudian bahannya pun sudah makin berkurangan ya. Tapi pada masa zaman Melaka Itu tak menjadi hal ya. Zaman Melaka perkara itu tidak menjadi hal Justru kerana itu kita dapati Hampir semua orang di kepulauan ini mempunyai perahu sebab keliling oleh air kemudian teknologi itu ada ada yang besar ada yang kecil ada yang sederhana perahu itu justru kerana itu orang kita mempunyai bidalan yang mengatakan siapakah orang Melayu itu orang Melayu adalah orang yang tidak akan berjalan kaki selagi perahu mereka boleh sampai tidak akan berumah di tanah kering, selagi ada tanah berpaya Orang Melayu, orang maritim Sebab mereka terkepung Mental mereka memikirkan tentang air Perjalanan mereka di air, bukan di darat Paling tidaknya di sungai Dan setiap orang ada kapcai Tapi di perahu cai lah masa itu Sebab itu di Melaka dalam apa ni surah salat itu mengatakan uh, setiap orang Melaka itu berperahu rata-ratanya berperahu semua orang ada perahu semua orang ada kapcai kalau tidak mereka tak boleh bergerak sebab mereka duduk pinggir air yang duduk kawasan pedalaman itu minta maaf di Melaka pun jauh sikit kawasan pedalaman bukan Melayu 83 daripada apa ni uh, ada 83 bahasa dituturkan di Melaka bukan zaman Melaka, zaman keagungan Melaka. Jadi bermakna daripada 83 satu je Melayu. 82 itu semua orang bukan Melayu. Kalau kita kira matematik macam tu lah. 83 bahasa dituturkan kita maknanya ada 84 83 orang satu je cakap Melayu. Bahasa Melayu yang lain tu 82 tu bukan Melayu. Betul ke? Itu kita fikir-fikir juga. Ya, zaman Melaka Baiklah, dalam zaman Melaka itu kita dapati bahawa kita sudah pun punya banyak perahu. Tapi kita tak punya perahu besar. Kenapa ini berlaku? Nombor satunya ialah kerana uh, yang kita katakan tadi industri perkapalan besar-besaran tidak ada di Melaka. Eh, kita beli, kita beli. Umpamanya kalau tuan-tuan baca uh, apa semua oriental daripada Tommy Pires minta maaf saya menggunakan bahasa orang apa ni lah <laughs> orang perspanyol action sikit Tommy Pires dia tak panggil Tommy uh, Tom Pire ataupun Tom Pire uh, Tommy Pires dia dia, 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 mengatakan bahawa orang Melaka ni beli perahu termasuk Sultan Mansur sendiri beli perahu beli jong beli jong dan Jong-jong ini, walaupun dia buat di Jawa, di, di Kalimantan ataupun di Pegu, dia mempunyai uh, kru ataupun awak ataupun pegawai yang sama seperti mana yang terdapat di dalam uh, apa ni? Undang-undang uh, Laut Melayu, undang-undang Laut Melaka. Kita dapat dalam undang-undang Laut Melaka susunan pegawai-pegawai dalam kapal yang tidak termasuk mata-mata dan juga apa ni awak-awak. Uh, Nombor satunya nakoda. Nakoda mesti ada dalam perahu. Kalau tak ada nakoda, assistant nakoda tu yang dipanggil juragan. Tapi kita ingat juragan itulah nakoda. Sebenarnya juragan adalah apa ni pembantu kapten ataupun pembantu nakoda. Kalau tak ada, kalau perahu kecil dia pakai juragan Ataupun perahu besar Jung-jung besar dia pakai dua-dua Kemudian ni ada tukang agung Yang itu Apa ni Orang kata kalau dalam apa, Pangkat macam saja meja lah Ataupun chief Chief petty officer Dialah tukang, tukang bagi perintah Nak kata belayar dah Dia kata, jerit Turunkan, turunkan ke naikkan layar dan sebagainya dan satu lagi yang penting ialah juru mudi. Semalam ada saudara kita mengatakan juru mudi tak ada dalam mendam rahi. Nanti kita tengok dulu. Ya. Kemudian juru mudi, juru mudi kapal Melayu mesti ada dua. Juru mudi kanan, juru mudi kiri. Sebab apa ni, kemudi Melayu ada dua, bukan satu. Kalau tuan-tuan tengok gambar penisi ataupun pat, itu di luar tu. kiri kanan. Dia ada juru kiri, juru kanan. Dan kapal yang besar ada juru batu kiri, juru batu kanan. Kapal yang besar lagi kalau masuk ke kawasan satu kawasan, dia mesti ada yang dipanggil apa juragan. ini ah, maaf saya ni. Uh, Allah. Allahu akbar. Ni dia jadi dalam bahasa inggerisnya ah pen pilot ataupun navigator atau uh, ya yeah. uh, bukan dia, dia dalam istilah Melayunya malim ya yeah. istilah Melayunya malim mesti ada malim tapi malim bukan bukan malim yang bukan pekerja tetap dalam kapal biasanya malim bukan pekerja tetap dalam kapal dia di di, di bila sampai satu-satu pelabuhan umpama dia sampai dekat pegu untuk masuk selat Melaka dia tak orang tak faham. Dia akan menyewa malim di situ. Itu sebabnya salah seorang malim yang paling awal ialah apa ni uh, itu yang menjadi raja Kedah yang pertama itu. Merung Mahawangsa. Kalau tuan-tuan tengok tu di mana dia tu? Itu dekat India dia ambil. Dia kena tawan atau sebagainya kemudian dia lah jadi malim. Banyak malim yang kita tahu malim kundang dan malim apa. Itu malim. Malim itu tugasnya dalam perahu tapi bukan bukan sebagai pegawai tetap perahu dia dibayar justru kerana itu bila sampai satu-satu pelabuhan dia turun itu malim itu dalam perahu Melayu ha, dalam perahu Melayu tapi kita bicara ini ialah perahu-perahu besar perahu kecil mungkin tak ada apa ni uh, nahkoda ada juragan saja mungkin tak ada apa ni tukang agung mungkin ada serang saja. Serang ini asalnya adalah pembantu uh, apa tu tukang agung. Huh? Tukang agung tu kalau dalam dalam tentera laut itu chief petty officers. Dia macam pangkat saja major. Pegawai pun takut ke dia. Uh, dia tahu semua, dia tahu semuanya. Jadi ini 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 kepegawaian. Uh, itu lain lagi apa ni mata-mata uh, dia ada pula mata-mata ni macam apprentice dalam perahu, yang muda-muda dia panggil istilahnya kalau tuan-tuan baca apa ni undang-undang uh, laut melaka semua tu ada jadi tiap-tiap kapal ada jadi lagi satu kapal Melayu tidak mempunyai kapal besar tidak mempunyai dayung tak mempunyai dayung perahu Melayu tidak akan boleh berlayar kalau tidak ada angin dia tidak ada dayung jadi dia cuma boleh tolak aja dengan galah bergalah tidak berdayung perahu kecil ada dan uh, uh, satu perkara yang yang saya nak apa ni mungkin saya terus jawab yang soalan saudara kita semalam bahawa ada 100 pendayung apa ni mandam berahi kiri dan kanan jadi 200 panjang mandam berahi 50 meter berapa meter satu pendayung kemudian kapal ini tak boleh kona tak boleh kona terlalu banyak sangat pendayung tak boleh kona dan bila tidak ada jurumudi tak boleh belok juga sebab juru mudi lah pengendali Macam kalau tak ada steering macam mana Mereka lori nak jalan Kemudian kalau tidak ada pula malim Tidak dapat dia menengok batu Di hadapan Dia tidak tahu laluan Kecuali dia pakai komputer Jadi kita dapati bahawa Andaian yang apa tu Saya rasa taklah berapa Tepat uh, Yang mengatakan Tak ada jurumudi tak ada apa ni malim uh, di sebab undang-undang Melaka tambah pada masa itu pula undang-undang undang-undang laut -undang Melaka mengatakan perahu Melayu mengatakan mesti ada juru mudi juru mudi Melayu dua walaupun kemudian pada abad ke-18 pada abad ke-8 masuk abad ke-17 Baru ada yang dikatakan Macam kata Dr. Randes semalam Dia pun tak tahu apa tu Kemudi keling Tak maaf Memang kemudi keling Itu istilahnya Iaitu kemudi yang di tengah-tengah Perahu keling tak pakai dua kemudi Perahu keling cuma pakai satu kemudi Di tengah yang pegang Kalau kita tuan-tuan tengok cerita pirate ke cerita viking ke Yang dia menggunakan tangan pegang tu Kemudi di belakang Di tengah-tengah tapi orang Melayu dia cakap Dia nampak seling pakai macam tu Maka dia pakai juga Tapi yang tepi dia pakai Tengah pakai dia pakai tiga Dia pakai tiga Kadang-kadang sebab kemudian orang Melayu Kadang-kadang dia angkat Kemudian yang tepi ni Sisi yang diberi itu boleh dia angkat naik ke atas Dan kemudian yang belakang saja. Ini kapal Melayu Ya. Jadi, sudah kita tahu macam mana bentuk kapal Melayu Apa material, bahan yang buatnya Bagaimana, siapa pegawainya Nah, kita cuba lihat Baik Kita bandingkan apa ni Dengan Ha, nampak? Baru nak cerita Itu dia baru ni Tuan pengurusi Dah bagi saya Apa ni Signal Jadi kita dapati Kita masuk tentang mendam berahi. Tolong ada? Terus kepada mendam berahi. Perahu Melayu dah kita cerita tadi. Saya terpaksa lompat-lompat tadi bukan pasal apa, pasal inilah. Tengah cerita tu pun dah 10 minit, dah tinggal 10 minit. Ah, itu dia, itulah dia mendam berahi. Jadi seperti yang kita katakan, petikan yang kita dah, dah, dah apa, baca awal-awal tadi. Bahawa dia mendam berahi ni. Ya. Ialah sebuah uh, perahu Yang dibuat oleh Hang Tuah dan geng dia Di Melaka Untuk kegunaan Sultan Tapi Sultan tak naik pun Kemudian Tak naik pun, Hang Tuah saja pakai Dia bolot <laughs> Dia pergi minang majapahit, dia majapahit Dan sebagainya, itu semua dia yang pakai Kemudian dia pergi ke Rum Mendamberahi ini Dicatatkan bahawa Menam Rai itu adalah sebuah gali Gali kalau kita tengok Saya tak ada Di sini Tak ada catatannya di sini Gali merupakan sebuah kapal tempur Masyarakat Dari Laut Mediterranean kapal tempur. Dia bukan kapal dagang, bukan kapal makan angin, dia kapal tempur. A battleship, bukan battleship pun. a ramming ship. Gunanya untuk meredah ataupun melanggar. Sebab di di hadapan bahagian gali itu biasanya dibuat daripada baja, besi baja untuk melanggar kapal orang lain. Gali itu Biasanya digunakan oleh orang Pionisian di Laut Mediterranean, orang Greek dan kemudian orang apa ni malah orang Mesir pun ada juga tapi tak banyak menggunakan itu. Tapi kemudian digunakan oleh orang Spanyol dan juga Perancis dan juga orang Portugis. Portugis pun tak banyak gunakan sebab Portugis laut dia menghadap ke apa, Atlantik. Eh? Lautnya menghadap ke Atlantik Sedangkan Spanyol menghadap laut Mediterranean. Dia digunakan di laut yang tenang. Di laut di mana tidak ada lumpur, tidak ada batu karang yang banyak, tidak ada rumpai. Ini itu nombor satu musuh dia. Kalau dengan pendayung yang banyak, perahu itu tak bergerak. Sangkut dengan kiambang bertaut. Bertaut dengan kiambang semuanya. Dengan 100 buah apa ni pendayung itu. Jadi kita dapati dia gali, ya. Dan saya katakan di sini gali bukanlah sebuah perahu Melayu. Tak pernah wujud dalam zaman Kesultanan Melayu Melaka perkataan gali. Ia hanya wujud selepas Portugis menaluki Melaka sebab Portugis datang menaluki Melaka dengan Uh, lebih, dekat apa ni kata sampai uh, 40 sejarah Melayu mengatakan 43 buah perahu tapi kalau ikut Tommy Piras dia antara 16 ke 18 buah perahu je dan ada 4 buah gali ada 4 buah gali dan satu tak sempat sampai ke melaka karam di silon di sri lanka sebab dia tak sesuai Gali tak sesuai di laut lepas Tak sesuai Apatah lagi di laut Selat Melaka yang penuh rumpai Yang penuh uh, beting Yang penuh karang Yang ada arus tertentu Dia tak sesuai Dan tak boleh mendarat Gali tak boleh mendarat ke tebing tebing Selat Melaka penuh dengan bakau Itu sebabnya Portugis bila sampai sini Dia panggil tukang, dia tangkap semua tukang-tukang Jawa Itu dibawa repair Perbaiki, modify Macam orang Melayu dapat kapcai Dia modify terus Tak, tak sesuai Dia tak sesuai digunakan tapi macam mana mendamberahi sebuah perahu? Gali merupakan sebuah perahu tempur yang dikuasai tenaga pendayung. Ada layar, ada layar kadang-kadang tapi tak sesuai juga Yang ada layar itu dipanggil galias, dia tambah layar Dan biasanya didayung oleh hamba abdi Di alam Melayu ini cuma di Jawa saja ada ramai hamba abdi Di tanah Melayu di Melaka tak ada ramai hamba abdi, tak cukup yang jadi sakai ataupun hamba, hamba abdi ini sikit aja. Kalau dia ambil kemakan sultan, sultan, sultan Melaka sendiri tidak ramai hamba abdi. Yang ramai hamba abdi adalah ultimati raja, ada sepuluh ribu katanya. Tapi itu pun belum tentu hamba abdi, cuma dia panggil hamba saja kot. Siapa nak mendayung tu? Kita tidak, penduduk Melaka 100 ribu. Kalau 100 seorang satu perahu, berapa? Berapa orang nak gunakan Dan kebanyakan kita di sini Orang asli itu orang laut Orang laut dia ada perahu dia Lebelah sendiri Dan orang, orang orang asli orang di darat ini Dia tak tahu tentang perahu Mereka tak pakai perahu Sampai ke zaman moden ini pun mereka masih pakai rakit Tak pakai perahu Jadi kita dapat dia bawa uh, Apa ni Dia gunakan hamba abdi. Yang penggunaan hamba abdi ini juga satu ke kelemahan yang menunjukkan bahawa betul ke ada mendamberahi. Ada juga yang menggunakan layar, yang menggunakan layar biasa dipanggil galias. Perahu jenis ini telah diperkenalkan oleh pihak Portugis. The first time ialah 1511. Gali, orang Melayu pun tak tahu tu namanya Gali pada orang Melayu gali dia tahu lah dia Gali lubang Lain dia tak tahu Tapi Portugis memperkenalkan perkataan itu Dan dicatatkan 6, Ada 18 16 ke 18 lah Ada yang kata 16 dan 18 Yang ada Yang datang ke Melaka itu Bukannya semua gali 11 karak Ataupun galiong Yang besar-besar ada macam Flora tu Caravel, tiga caravel, ya, kereks, dan dua kali Minta maaf saya tadi tadi Satu, satu tu dah tenggelam Dia tak boleh Dia tak boleh Menentang uh, gelombang Laut besar seperti laut yang ada di Lautan Hindi dan juga uh, Teluk Benggala Dengan tentera yang berjumlah Kira-kira seribu orang Seribu orang Nak lawan Melaka Melaka kalah Melaka ada menambrai Cuba tuan pikir-pikirkan. Melaka ada mendam rai yang ada meriam apa ni. Ha? Kalau tiga biji perahu macam itu pun sudahlah. Seribu orang saja. Tujuh ratus orang Portugis, tiga ratus malbari. Mamak malbari dia bawa sekali. Sepoi-sepoi dia. Ha? Jadi, kita dapati bahawa ada persoalan, apakah gali mendam berahi itu sebenarnya wujud? Cuba kita tengok gambar gali ini. Ini gali laut Mediterranean. Dayung yang macam ini tidak akan dapat berlayar di selat Melaka yang penuh dengan oh apa, kiambang bertaut itu. Cuma biduk aja sepatutnya kata apa ni? Biduk aja yang dapat sebab biduk terkecil kecil. Dan dia pun biduk pun tidak ada penayung. Kalau tuan-tuan tengok apa, apa tu, tak ada ada disimpan penayung untuk kecemasan tapi dia tak pakai dayung Dia pakai layar. dan kemudian yang dua. Kalau macam ini sangkut. Oh, itu itu. Jadi saya tak tahu, tuan-tuan dapat tak saya punya paper tu? Kalau tuan-tuan dapat, bolehlah tuan-tuan baca. Tetapi ada, minta maaf, sikit lagi. Ada, ada, ada. Ada sejenis perahu orang Melayu. Ada sejenis perahu orang Melayu yang sebenarnya berasal dari Indonesia yang dianggap oleh orang putih sebagai the galis of the Malays atau galis of Southeast Asia, iaitu kelulus. Cuba tunjuk gambar kelulus dah. Tukar tukarnya ha. Kelulus. Nampak macam gali. Tapi kenapa kita panggil dia gali? Kita ada nama kelulus. Tetap kalau kita pergilah ke Eropah kita, oh this is kelulus not gali. Apa orang kata? Bodohlah ana. Yang kita pergi panggil ini gali pasal apa? Ada orang kata tapi yang yang mengapakannya sebagai gali adalah orang-orang apa ni Orang-orang uh, uh, Orang barat juga Oh this The South East Asian Gali saja. Kita pun terima tak pasal-pasal Buat apa Sebab ini kapal kita Apa pasal kita nak pakai Ini Gali Ini ciptaan kita Local genius Ini bukan imported punya Apa ni Kita pinjam daripada mereka Ini Gali kita Apa ni Perahu kita Jadi kita dapati Bahawa Bukan itu saja. Kalau kita tengok gambar seterusnya itu akan lebih kurang yang mediterranean saja. Cuma dia bubuhnya ada apa apa, apa, apa penyodok kan. Tapi itu bukannya untuk ramming. Itu bukan untuk ramming, itu untuk menggantung gypsum. Layar yang hadapan yang tiga tu, Jipseal. Macam mana dia boleh kata macam tu? Dan banyak lagi gambar mendambrahi ada imajinasi peny pelukis penulis. Jadi saya kata saya tidaklah dapat menerima itu. Di samping itu, dalam kamus perbendaharaan kata Melayu tidak ada perkataan gali. Bila tidak ada. Maka macam mana kita kata kita ada gali sedangkan hikayat Hang Tuah tertulis mengatakan gali ini bermakna Hang Tuah ditulis selepas adanya orang orang apa ni Portugis dan Belanda dan sebenarnya hikayat Hang Tuah hanya tertulis selepas tahun 1641 selepas 1641 iaitu setelah jatuhnya kerajaan portugis di Melaka dan naiknya kerajaan belanda di Melaka. Jadi itu menyebabkan saya kata kita kalau kita nak bina sebuah perahu sebagai ikon apa ni Melaka ini tolonglah fikir-fikirkan bukan gali banyak perahu lain lagi. Kita ada macam tadi kelulus ke, kita ada apa ni, kelulus tu jauh Kita ada apa ni uh, ya yeah? uh, penjajab sebenarnya hanya datang selepas uh, dibawa oleh orang Bugis. Uh, kita ada lancang. Kita ada lancang. Ya. Eh? Ya. Yeah? Dia bank pun ada tapi itu dia kecil. Lancang di antara yang besar kemudian dia utilize, dia utility dia banyak. Dia boleh dia pernah digunakan sebagai perahu perahu apa ni? Perahu berdagang dan juga dia perahu perang. Perahu dagang dan perahu perang. Dan kalau tidak lagi nak buat besar lagi buat jong. Walaupun jong kita tidak buat. Kita tidak buat. Yang buat tu di ni Jawa dan apa ni. Tapi kita menggunakan jong itu sebagai besarnya. Jadi itulah cadangan saya sebagai penutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dr. Jalani. Ya panjang tadi. Uh, <coughs> saya tak nak ulas eh, dulu, dulu ni banyak perkara yang boleh kita bincang dan saya nak bagi peluanglah pada peserta-peserta untuk bersagawat jawab. Okay? tolong sebutkan nama dan kepada siapa ditujukan soalan berkenaan saya serahkan kepada peserta, peserta untuk bersiap jawab. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada dua orang pembentang yang sangat luar biasa pada saya Saya Hassanuddin Yusof dari Maktab Penyelidikan Teman Dua Alam Yudha Islam Saya ada soalan pada Prof. Ash'ari Muhammad Apa pandangan Prof. tentang yang dikatakan ada penemuan perahu ataupun kapal Sungai Batu apa pandangannya apakah tindakan yang akan dibuat aa, saya nak dapat pandangan perahu seorang pakar maritim ekologi itu saja terima kasih bila keluar soalan kapal perahu dekat Sungai Batu mic pun tak nak on <laughs> ok aa, sebenarnya aa, memang saya pernah mendengar bahawa uh, pertama saya ingat bukan saya seorang semua tahu bahawa Tamadun ke kegemilangan Tamadun Sungai Batu itu memang terserlah lah dari segi banyak pembuktian bahan-bahan uh, arkeologi di sana dan uh, mungkin lebih kurang uh, dah separuh perjalanan research dia sejak tahun 2007 itu Uh, dilaporkan bahawa uh, ditemui tapak paya di belakang on the right side tu dan apabila uh, pasukan penyelidik arkeologi USM membuat uh, survey uh, scan uh, katanya merupakan bekas uh, alur sungai yang purba yang lama okay. dan juga uh, dengar-dengarnya katanya dia menemukan mereka menemukan sebuah kapal yang telah tenggelam. Dengarnya, wallahu a'lam lah. Dan uh, saya pun tertanya-tanya di mana uh, bukti penemuan kapal tersebut betul ada atau tidak. Jadi saya terpaksa merujuk kepada jabatan warisan negara kerana jabatan warisan negara lah uh, agensi yang bertanggungjawab untuk uh, mengenalpasti dan semua uh, tatacara kerja research tentang kapal tersebut di bawah Jabatan Warisan Negara dan uh, mereka juga mm, tidak pasti ya, tentang kewujudan kapal tersebut jadi insyaAllah uh, dalam minggu hadapan ke dua minggu lagi uh, kalau Dr. Asaduddin berkelapangan boleh ke utara pula jumpa lagi saya kat sana ada satu lagi seminar berkaitan dengan akhir pelancongan di lembah bujang itu mungkin boleh bertanya soalan tu kepada orang yang lebih sesuai lah jadi kesimpulannya saya tak tahu saya cuba dapatkan maklumat tetapi kalau ada baguslah nak membuktikan bahawa wujudnya apa ni perhubungan awal katanya kawasan tu juga merupakan kawasan maritime yang gah dan agung ketika abad awal pertama masih dan juga lebih kurang 3 atau 500 tahun sebelum Masihi Di mana industri melebur besi itu wujud ya, Jadi benda-benda itu -benda kita kena pastikan Sebenarnya banyak Fakta-fakta uh, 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 sejarah Warisan negara kita belum dapat kita bongkar 100% Kerana antaranya saya dapati bahawa uh, Penyelidik itu tidak dapat peluang untuk membuat sebuah penyelidikan itu secara tuntas finish kan uh, ekoran akibat kekangan dana dan kewangan jadi kadang-kadang penyidik itu eager nak tahu eh? macam contoh tadilah lah uh, kes Pulau Melaka tadi tu uh, kita nak buat investigate kapal apa sebenarnya tu yang jumpa tu the first kapal purba ditemui di Melaka di Pulau Melaka tu right? Tapi apabila dana itu tidak ada, jadi terpaksa membantutkan kajian lanjutan menyebabkan semua maklumat-maklumat penting berkenaan dengan perkapalan awal di Melaka Dan sebenarnya kami penyidik dengan Jabatan Warisan, dengan Perzim, saya sendiri sebagai ketua penyidik Memang igalah, inilah masanya kita nak buktikan at least satu Inilah dia katanya kapal yang hebat dulu yang di mana Melaka itu terkenal sebagai sebuah pelabuhan yang dikunjungi oleh ribuan manusia di seluruh dunia datang ke Melaka mempunyai 84 bahasa yang dituturkan apa-apa pun tak ada sofa. Saya berani cakap gitu sebab tak ada lagi bukti. Jadi saya mintalah supaya kepada mereka-mereka yang berotoriti mempunyai dana buatlah sesuatu supaya at least Uh, kita naikkan ataupun kita buat kajian lanjut berkenaan dengan penemuan kapal tersebut di sini. Itu saja saya. Terima kasih. Okey, lagi setiap setiap lain soalan-soalan seterusnya. Sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Uh, saya Johari daripada Persatuan Sejarah Malaysia Kawasan Batu Pahat. Uh, ini soalan ni uh, soalan tipu masalah untuk Dr. Asyari Muhammad lah. uh, mendam berahi belaya malam belaya sampai ke Kuala Langkat. Segala persoalan nampak berbalam Semoga terungkai dalam muapakat. belayar malam kehilangan arah jenuh menunggu orang di kota kita menyelam mengesan sejarah adakah kemungkinan lanun mencuri harta terima kasih. Terima kasih. Tak tuju pada siapa ni? Siapa perlu dulu lah siapa dia pilih. Ha. Kalau tuju pada saya, saya nak buka pantun juga. Saya pun ada pantun juga ni. Uh, saya ingat saya dulu kot. Okey, uh, menarik pantun tu. Dua dua buah pantun, lepas empat kerat. Ya. Uh, bagi saya, uh, ini antara cabaran ni lah. Uh, pegaji pengaji pendidik ni uh, tentang lanun ataupun luter masuk putih panggil memang uh, kita menjadi mangsa lah di kalangan uh, penduduk di rantau alam Melayu ini ataupun Nusantara dan sebenarnya uh, penemuan tapak-tapak kapal karam ni yang membawa, membawa banyak kazanah ni misalnya tadi saya tunjuk The Belitung itu bukannya kajian secara terperinci uh, oleh kami ini penyidik kebanyakannya our best of the stakeholder is our fisherman nelayan. So mereka hari-hari berada di laut, mereka tahulah benda itu kat mana dan maklumat-maklumat tu mereka bagi pada kita. Dan mereka tahu juga siapa yang mencuri artifak itu. Dan dan kadangkala -kadang, mereka juga ada ciduk sikit-sikit. Dan itu itu pastinya uh, itu kita tidak boleh uh, nafikan memang wujud banyak kazanah harta kita sebenarnya telah Uh, dibongkar, dilarikan, dicurikan dicuri, Dan saya ada beberapa pengalaman lah Misalnya semasa saya buat di Bidong itu 2016-2017 um, Waktu malam ya, Pelancong daripada China Di camouflage malam-malam Malam-malam mana boleh pergi diving Dekat situ gelap kan Katanya dia pelancong daripada Pulau Redang Pulau Redang dengan Pulau Bidong tak jauh Lebih kurang 20 minit saja By boat jadi kita cuba kita dah syak kan tu so, mereka dengan kelengkapan night dive kononnya ya yeah, kita pernah buat night dive uh, tapi itu antara benda-benda yang kita syaki dan uh, laporan berkenaan dengan uh, luter ini kan? memang banyak uh, itu hakikatnya dan kita sendiri pun bukan tak pernah bekerjasama dengan agensi maritime Malaysia Tentera Laut Diraja di Malaysia untuk kontrol kita punya teritori ni water territories ni ya kita ada zon-zon tertentu kan zon-zon eh, easy dan sebagainya mereka juga tahu ha, tak dapat mereka tak apalah dapat mereka kena tangkaplah macam kes baru ni ah ha, baru dua, dua minggu lepas di, di, di Johor ha, macam mana ha, apa tu benda tu ha, tujuan mula-mulanya nak ambil besi buruk kapal tu memang harta bernilai ya. dan akhirnya jumpa macam-macam artifak dan melibatkan banyak pihak two in one, three in one. Itulah dia. Uh, kita punya cabaran dalam menghadapi uh, teritori air maritim. Okay, terima kasih. <coughs> saya minta maaf tentang landun pencurian artefak zaman moden ni saya tak tahu tak dapat saya jawab tapi kalau nak tanya saya lanun zaman dulu insyaallah lah. <laughs> lanun kenapa orang menjadi melanun dan sebagainya tapi uh, perlanunan zaman ini yang mencuri bukan pada kita barang tu barang lapuk dalam tu bekarat tapi lebih berharga daripada zaman dulu lanun-lanun zaman dulu yang mau rompak kapal-kapal Uh, umpamanya uh, Sultan Abdul Jalil uh, siak dan sebagainya itu kepala lanun dulu minta maaf lah sampai ada keturunan siak uh, tu itu lanun mereka tu lanun dan uh, uh, yang di Johor tu pun uh, itu dulu nenek moyang dia itu juga uh, jadi uh, itu itu lanun itu insya Allah lah kalau ada soalan tapi kalau lanun zaman sekarang mencuri artifak yang tenggelam kapal karam daripada harta kapal itu saya tak Kenalah Dato' Asari yang menjawab Minta maaf, kalau ada soalan tentang yang apa tu insyaAllah uh, Saya nak tambah sikit ya eh. Pengalaman saya lah, kat museum dulu Memang banyak lah kita kata uh, Treasure Hunter ni Yang ke laut-laut, ke laut uh, survey Jadi masalah kita ni, dia approach kita secara baik Ya, yeah, beritahu sebagainya Tapi kita lambat bertindak Ya, mungkin masalah kita di antara agensi dengan agensi. Ya, kita tak boleh sekali. Orang ni kata hak dia, orang ni kata kuasa dia, kuasa dia. Last last dia pergi servis sendiri. Ya, kita dah kemudian dah pergi tengok tengok bangkai saja. Ya, itulah masalah kita sebenarnya kalau boleh kita koordinatlah. Eh. Sebab kita mungkin tak pasti sama ada kita dah ada survey di mana rek-rek ni berada. Ya, kalau saya di Terengganu kita dapat tahu daripada nelayan sebab bila kita tanya, ok, minggu ni nak ke mana? Ke kapal. Kita tanya dia berapa jam? 12 jam dia darat. Tapa tu, kapal tu kena rack yang ada di bawah. Ya, ikan memang banyak kat situ. Ha, dia lebih tahu. Tapi tanya pemerintah di dia cuma tahu tahun 1997. Ya, yang awal-awal tidak tahu. Tidak ada dalam peta-peta dia. Inilah yang kita rasa yang kita kerugi yang lah banyak. yang ya. banyak. Sebab saya teringat satu ketika dan music Time tahun 90-an keluar eh, ya, dia menyatakan bahawa kerajaan kita membazirkan harta di laut tadi lah eh. ha, itu tak apa kita haraplah lah apa ni mungkin uh, GMN ke Jabatan Warisan ke boleh koordinasi di antara jabatan-jabatan terlibat supaya harta-harta kita dapat kita selamatkan okay, soalan seterusnya Okey, sila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Profesor Maria Dr. Ashari dan uh, Dr. Ahmad Jalani yang telah melontarkan pendapat tentang uh, merahi dan uh, apa ni Arkeologi-arkeologi yang telah dijalankan oleh uh, prof sendiri. Okey. Uh, saya ingin uh, uh, berkongsi pendapat dengan Dr. Ahmad Jalani tentang apabila Dr. Ahmad Jalani kita memang tidak ada perkataan gali ya. Gali kapal gali itu memang Ideologi daripada Portugis. Betul tak? Betul. Jadi sebenarnya begini. Saya ingin uh, memberi pandangan. Supaya apabila pembinaan kapal mendam berahi ini. Sebenarnya zaman itu. Kita akui bahawa di Indonesia. Alah Jung. Jung uh, Parti Yunus itu paling besar. Lebih besar daripada mendam berahi. Dan barangkali kemungkinan. Uh, pakar-pakar tukang-tukang membuat kapal itu adalah daripada Indonesia tapi bekerja di, di, di Melaka umpamanya ataupun buat di Indonesia tapi kerajaan Melaka masa itu beli kapal itu dan uh, kebetulan zaman itu adalah zaman antara Portugis yang telah uh, berada di perairan Melaka dan itu sebab kapal ini kapal tempur dinamakan Gali sebagaimana yang doktor tunjuk tadi Gali adalah kapal tempur yang berada di Laut dan Mediterranean jadi kalau pendapat ini tidak betul, saya minta uh, Dr. Ahmad Jali, uh, Jalani tolong uh, perbetulkan pendapat saya. Itu cukup sekian, terima kasih. Terima kasih uh, Prof. Uh, saya katakan demikian sebab kita dapati cerita gali ini ataupun mendamberahi ini dikatakan dalam zaman Hang Tuah, dalam zaman PIK. Hang Tua Iaitu zaman Sultan Mansur Zaman Sultan Mansur Ada orang putih yang datang Memang ada catatan Tetapi tidak ada perahu dari barat yang sampai ke sini Mereka sebagian besarnya menaiki perahu Gujarat the Gujaratis Malah orang Turki sendiri pun tak ada sampai kemari Walaupun ada cerita mengatakan ada tentera Turki berjuang menentang Tak ada, tak ada bukti tak ada bukti yang mengatakan orang Turki datang berjuang berjuang uh, mempertahankan Melaka masa itu. Tapi ada orang Turki niaga sebab ada catatan daripada orang Turki semenggara orang Anatolia, orang Turki uh, uh, yang berniaga. Malah orang orang apa ni ini uh, Yahudi juga ramai yang ada ada berniaga di Melaka. Itu sebab dia kata 83, 84 bahasa yang ada tu. Uh, jadi kita dapati Uh, yang uh, yang prof katakan tadi ada apa ni jong besar itu itu jong itu jong memang memang kita tidak nafikan jong tapi bukan gali Ben, sebab bentuk gali itu dengan bentuk jong sangat jauh berbeza. Uh, bukan seperti mana yang kita tengok gambar tu gambar galion. Galion bukan gali. Gali ini yang kita tunjuk tadi yang yang banyak apa, apa galion pun tak ada tak ada pendayung. Galion pun tak ada pendayung. Dia tidak akan boleh melayar. Itu sebab kemudian dalam abad ke-18 dia orang takut sangat dengan orang-orang Iranun. Orang Iranun datang dengan perahu yang macam gali juga yang dia panggil kora-kora. Tapi dia mendayung bukan bukan dari dalam perahu, dia mendayung dari atas cadiknya, duduk atas cadik mendayung. Bila angin mati, perahu Belanda, perahu Portugis semua berhenti. Tengah laut, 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 apa ni? Laut uh, China, China Selatan tu, uh, mereka datang dengan perahu tu yang serupa dengan uh, bukanlah serupa seakan-akan macam gali. Itu pun dipanggil oleh orang-orang uh, Spanyol sebagai gali, the Sulus Gali's. Sedangkan dia tu kora koral ataupun uh, uh, apa ni, uh, perahu uh, Balangai, orang-orang Sibu. Jadi saya rasa uh, saya katakan cerita kita ini adalah cerita zaman keagungan Melaka iaitu ia, khususnya kalau zaman Hang Tua itu zaman uh, Sultan Mansur Shah dan mungkin juga masuk Alauddin ya. macam itu Prof minta maaf dia. Ya. jadi tak dapatlah saya nak mengatakan apa ni uh, tukang itu bawa pau tu ke ke ke, ke jauh dan sebagainya memang tukang jauh memang banyak pada masa itu wallahu wallah. Uh, saya tak dapat nak <coughs> bagi ruang lagi kalau masa dah uh, hampir tamat eh? tapi sebelum saya tutup ni saya nak bagi pada Dr. Syahri yang eh, nak ulas sedikit lagi yang, yang, yang terkilang katanya uh, terima kasih uh, Datuk serta Dr. Janani rakan-rakan yang lain uh, saya rasa uh, banyak berterima kasih lah uh, kerana diberi peluang untuk sama-sama berkongsi pandangan terutamanya tentang kewujudan uh, kapal yang kita namakan sebagai mendambrahi itu sama ada wujud secara realiti ataupun mitos. Ya dan uh, uh, sebelum saya mengakhiri uh, ceramah saya izinkan saya uh, membaca satu dua patan uh, ni rangkap pantun berkenaan dengannya. Mendambrahi nama jolokan merentas lautan seantero dunia. Pelbagai cerita, pelbagai pandangan Masih dibicara asal wujudnya Masing-masing punya fakta Buat dibahas secara hikmah Mendam berahi usul bicara Saya ke sini membentang kertas ilmiah Sekian wabillahi taufiq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada kedua panel kita Eh, yang penting pada kita lah kita bersidam sini untuk kita mendapatkan satu pandangan ataupun uh, buah fikiran bagaimana kita nak lahirkan ya, sebuah benda merahi yang menggambarkan keagungan kesultanan Melaka pada itu. Dan harapan kita daripada perbincangan kita tadi, ya, urus dia akan dapat mengambil apa-apa lah pandangan tadi untuk dibincangkan, dibincangkan kan, dan diusahakan di untuk itu. Jadi saya selaku uh, pengurusi pada pagi ini, Pertama, ucap terima kasihlah kepada kedua panel kita pertama dan mohon maaf kepada semua peserta di atas kekurangan saya. Jadi sebagai kata, marilah kita sama-sama uh, -sama memberi satu tepukan hebat kepada ketua panel kita. Wabillahi <tutuk> taufiq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segera kepada pengerusi majlis. Silakan. Hadirin sekalian, Demikianlah tadi berakhir sudah sesi ketiga seminar kapal menambrahi. Terima kasih diucapkan kepada moderator Dato Haji Muhammad Yusuf bin Abdullah dan jutaan terima kasih juga kepada Profesor Madya Dr Ashari bin Muhammad dan Dr Ahmad Jelani bin Halimi yang telah merungkai dan mengupas dengan jelas di atas tajuk-tajuk yang telah diberikan. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian cenderamata kepada para pembentang dan moderator. Dengan ini majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berusaha Encik Muhammad Razaimi bin Hamad, Timbalan Ketua Pengarah Permuziman, Jabatan Muzium Malaysia naik ke pentas untuk penyampaian cenderamata. Ucapan terima kasih kepada yang berusaha Encik Muhammad Razaimi bin Hamad Atas kesudian menyampaikan cenderamata sebentar tadi Hadirin sekalian Dengan berakhirnya sesi penyampaian cenderamata sebentar tadi Maka seminar kapal menamrahi ditangguhkan seketika Hadirin dijemput untuk menjamu selera yang telah disediakan di Klasik Barum di Aras Bawah Para peserta diwajibkan memakan lenyat yang telah dibekakan oleh urusnya untuk kedewan makan Berarak mega di langit bersih, berpuput bayu pinggiran muara Semarak mesra santapan kasih, jemputlah tetamu menjamu selera Selamat menjamu selera dan bertemu semula di dalam dewan ini jam 2 petang Sekian wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.